Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ini saya nak berkata mama saya. Okey, bye. Layan-layan. Mama saya. Bye. Okey, cepat yang pertama. Tak, kena bawa dulu. Mesti nanti. Nanti. Jangan. Belum. Nanti dulu. Dah rata belum bedaknya? Macam ni. Kejaplah. Mama jalan ni. Okay, cepat. Cedul ni susah sikit. Sikit lagi susah. Benda ni dah rata ke ni? Macam ni? Ha? Kau nanti je. Nanti lah. Dia nak buat apa pun. Okey, ini warna pink. Bismah dah tu. Jangan. Panjangnya, Ma. Patah nanti yang panjang. Buka mata, Sat. Mama. Tuh. Sikit lah. Buka mata. Okey dah. Cik tak? Dan tahu cantik tak? Ini mama saja. Mama. Beli kat mana lipstick ni? Kak Ciru. Ciru tu siapa? Ciru tu kau mama. Bad. Ya Allah, semua dah jadi apa dah ni? Okay, next is blusher. Last kali. Iba, what you doing? Ni. Dai tak buat je. Man dai tak buat je.
Aduh, aduh. Seram lah tengok. Tomek. Dah. Tutup ni makan. Garangnya. Makcik. Mama. Ha. Carilah dia tu. Putih sangat. Dah comel. Comel dah. Comel lagi. Kembali lagi. Bersama Mama comel. Bye bye. Bye bye. Okay, nanti bu. Okay, bye bye. Dah siap. Comel tak Mama saja? Comel tak? Ini Iman makeup kan? Okay. Abang Adam nak makeup tak? Tak nak. Okay. Cantik juga Iman buat. Iman. Iman. Iman ya. Okay, bapa kan kawan. Sama macam Iman. Bye bye. Okay. Satu, dua, tiga. Bye.